Makanya aku nak hajar korang cara-cara nak jadi lefty. Korang kenal lefty tak? Yang ni lefty dekat Roblox. Ini cara-cara korang jadi lefty. Mula-mula korang tekan yang ni. Kau tekan topeng ni. Lepas tu kau tekan yang dekat sini ni. Nampak? Ini kau tekan. Bila dekat bokeh pun kau tekan. Ini ada tempat eja ni. Korang eja. Kau nak cacau aku lah. Tekan lefty. Nanti korang ada topeng. Nanti kau pakai topeng yang mana-mana korang nak lah. Lepas tu lain juga. Lepas korang dah buat semua tu, tengok ni, dalam kepala dia ada macam muka puppet tau. Korang kena puppet. Puppet dekat FNAF tu. Korang tekan benda ni like tadi. Benda tadi yang aku suruh ni, yang ni. Korang tekan. Bila korang dah tekan, korang tukis. Tulis lah korang nak tulis marionette ke. Kalau aku tulis puppet. Macam ni. Kat sini banyak tau muka-muka patung lain. Sekejap. Nanti keluar muka macam ni. Lain. Sekejap. Salah. Korang tekan ni balik. Jangan tekan ni lah. Korang tekan yang ni lah. Yang ni. Sekejap. Yang ni. Korang tekan. Korang tulis macam tadi. Tadi salah. Korang tekan. Macam ni. Nanti korang jumpa. Macam ni. Korang tekan yang ni tau muka ni. Nanti muat masuk. Okay. Lepas tu. Nak cek baju dia pula. Senang je. Korang pergi kat sini. Yang ni. Bila korang dah tekan, korang jangan tekan yang. Korang tekan yang ni. Bila korang dah tekan kan nampak macam baju macam ni kan. Dari sini kat pujuk kanan sini ni korang nampak macam ni. Korang tekan. Korang tekan lefty. Nanti korang nampak baju dia. Ni korang nak pakai baju apa-apa, banyak ni baju lefty. Lagi korang boleh, kalau korang nak seluar dia yang ni, macam ni. Korang tekan yang ni. Sekejap. Korang tekan yang ni. Yang aku bulatkan ni. Tekan tempat seluar ni. Nampak ni. Korang tekan yang ni lagi. Tekan. Tekan lefty. Nanti korang dapat macam ni. Atau korang nak lain. Korang nak karakter FNAF atau yang lain pun boleh. Korang cuma tekan ni lagi. Korang tekan lah kartu korang nak apa. Contoh Doraemon. Kejap, cuba boleh tak Doraemon? Aku pun boleh cuba. Doraemon. Ni. Ada guys Doraemon. Kita boleh cuba Doraemon. Macam tu lah guys. Topeng pula pun ada guys. Topeng Doraemon. Sabar. Kita pergi kat sini. Kat sini lagi. Dapat yang aku tunjuk tu kat sini. Terus Doraemon. Doraemon. Okay, agak membantu ya guys. Okay. Aku nak cuba je. Tak ada guys, yang kepala tak ada. Okay. Selamat membantu guys. Harap boleh.
kalau korang tak ada yang benda ni tau. Kalau korang tak ada yang ni, yang macam ni dia, cuba korang update Roblox. Mana tahu korang belum update. Takutnya lah. Kalau tak ada, okey. Kalau jadi, bukan tu je ada. Korang boleh tukar Freddy. Ha, Freddy pun boleh tau. Lagi korang boleh tulis. Korang boleh ni jadi, apa tu? Chika. Sini aja deh. Ha. Chika boleh. Okay. Harap membantu ya guys. Lagi boleh tukar apa lagi? Among Us. Ha. Among Us. Ha, ni boleh ni. Okay guys, selamat membantu. Sila cuba.